Hai semua kembali bersama kami dalam ringkasan dagangan sesi Asia 5 September. Pada hari Selasa, indeks saham Asia mencatatkan penurunan apabila pasaran saham China mempamerkan prestasi terburuk. Indeks saham di Australia, Jepun dan New Zealand juga berada dalam kawasan merah keluaran data inflasi dan ekonomi di Asia hari ini adalah antara sebab utama dagangan berhati-hati dalam pasaran. Pasaran mata wang lebih stabil kerana volume dagangan lebih rendah berikutan cuti umum di Amerika Syarikat. Walau bagaimanapun, aset-aset masih berada dalam situasi jangkaan bahawa Fed akan mengekalkan kadar faedahnya pada tahun ini. Namun, sebahagian pedagang masih berharap akan terdapat satu lagi kenaikan sebanyak suku mata pada mesyuarat Fed bulan November atau Disember. Sebaliknya, deflasi yang berterusan dan peningkatan pengangguran mengurangkan jangkaan satu lagi pengetatan dasar monetari di Amerika Syarikat. Pada masa ini, alat CME FedWatch menunjukkan lebih daripada 90% kebarang kalian bahawa pihak pengawas selia akan mengekalkan kadar faedah tidak berubah pada 20 September. Kira-kira 60% daripada pasaran percaya bahawa Fed akan berpegang pada kadar semasa pada bulan November. Sementara itu, Bank Rakyat China telah membuat potongan kadar faedah. China sedang mengambil langkah untuk mengukuhkan mata wang yuan dan ekonominya. Sebagai contoh, Beijing dijangka akan mengurangkan sekatan ke atas pembelian rumah. Sementara itu, kebimbangan mengenai krisis pemaju hartanah swasta terbesar di negara China masih belum reda. Pada hari Selasa, Reuters melaporkan bahawa Country Garden Holdings telah lewat untuk membuat bayaran faedah ke atas kupon 2 bond dolar AS yang perlu dibayar bulan lepas. Tempoh tangguh untuk pembayaran kupon tamat pada hari Selasa. Bagi syarikat itu, mengelak berlakunya default Sementara itu, pelabur turut bimbang tentang pertumbuhan ekonomi yang perlahan di China. Langkah-langkah rangsangan yang dibuat China dalam beberapa bulan kebelakangan ini telah menetapkan peringkat untuk sentimen di rantau Asia Pasifik dan memberi tekanan kepada dolar AS. Sebaliknya, prospek kenaikan satu lagi kadar Fed telah menyokong kenaikan hasil perbendaharaan AS. Di samping itu, jangkaan ini telah meningkatkan mata wang AS walaupun terdapat beberapa penurunan. Indikator teknikal menunjukkan arah aliran kenaikan harga jangka pendek selepas dolar AS melantun semula daripada tahap sokongan 102.5 minggu lepas. Pada awal hari selasa, indeks dolar masih berlegar-legar pada paras kenaikan selepas keluaran penyata gaji non-farm pada 1 September. Harga dolar berbanding mata wang 6 bergerak dalam saluran dagangan menaik di antara 104.1 sehingga 104.5. Dolar menutup sesi Asia pada paras tinggi 104.4. Dengan penyata gaji non-farm AS yang menunjukkan pertumbuhan pekerjaan dan peningkatan pengangguran dengan sedikit penurunan dalam kadar gaji, pemulihan ekonomi AS tidak lagi kelihatan begitu teguh. Akibatnya kenaikan dolar kehilangan momentum. Oleh itu rakan sejawatnya mungkin mempunyai peluang untuk mengukuh Sebagai contoh, pada 1 September, dolar AS menguji paras 144.7 berbanding yen sebelum membuat lantunan semula. Pada hari Isnin dan awal selasa, mata wang AS terus meningkat secara sederhana dalam julat di antara 146.4 sehingga 147.1. Sebagai peraturan, dolar mengukuh dalam dagangan Asia. Hari ini, pasangan dolar yen meningkat berhampiran 147 mata. Sementara itu, petunjuk teknikal mencadangkan bahawa pasangan matawang itu mungkin melonjak kepada 150 mata. Jangkaan itu mungkin berlaku jika tiada perubahan mendadak dalam jurang antara hasil bon Bank Pusat AS dan Jepun. Terutamanya, bon Kerajaan Jepun telah ditetapkan pada sifar dan hasil bon perbendaharaan melebihi 4%. Lelongan bon kerajaan Jepun mungkin mengubah keadaan pada hari Selasa. Walau bagaimanapun, pihak berkuasa berkemungkinan akan terus memerhatikan paras 150 mata. Seperti yang pernah kita lihat, Bank of Japan boleh membuat campur tangan dalam pasaran. Bagi keadaan ekonomi Jepun, keseluruhan aktiviti perniagaan di negara ini telah berkembang. Komposit PMI meningkat kepada 52.6% pada Ogos 2023. Ini merupakan pertumbuhan bulan ke-8 berturut-turut dalam sektor swasta dan pertumbuhan bulan ke-3 berturut-turut dalam sektor perkhidmatan. Pada masa yang sama industri Jepun sebaliknya semakin merosot faktanya bahawa pengeluar melaporkan penurunan dalam pesanan baharu untuk bulan ketiga kelemahan yen mendorong inflasi Jepun ke paras tertinggi sejak Mei di tengah-tengah pertumbuhan yang lebih kukuh dalam kedua-dua sektor pembuatan dan perkhidmatan Hari ini, pasaran akan menilai data komposit PMI Australia. Laporan itu menunjukkan aktiviti perniagaan di negara itu merosot kepada 48%. Pada Ogos, indeks mencatatkan paras terendah sejak Disember tahun lalu. Selain data ekonomi yang lemah, dolar OC berada di bawah tekanan daripada Bank Pusat Negara itu pada awal hari selasa. Pada mesyuarat hari ini, Reserve Bank of Australia memutuskan untuk mengekalkan kadar tidak berubah buat kali kedua berturut-turut. Pada masa yang sama, pihak pengawas selia menyatakan bahawa inflasi telah pun memuncak. Walau bagaimanapun, indikator-indikator terus menunjukkan tahap yang tinggi dan mungkin akan bertahan pada tahap ini untuk beberapa waktu. Mesyuarat hari ini merupakan mesyuarat terakhir diadakan di bawah pimpinan Ketua RBA Philip Low dan timbalan Gubernur Michelle Bullock telah pun diumumkan sebagai pegantinya. Pada masa ini, kadar faedah utama di Australia ialah 4.1%. Ini jauh lebih rendah berbanding di AS di mana Fed telah menaikkannya ke paras tertinggi 5.5%. Dengan jurang sebegitu, pasangan mata wang OC dollar berkemungkinan besar untuk bergerak ke wilayah menurun. Dalam sesi Asia, dolar OC kehilangan momentum kenaikan harga dan jatuh di bawah paras terendah mingguan 0.6400. Data ekonomi China yang lemah untuk Ogos memberi tekanan tambahan kepada mata wang Selain itu, pertaruhan pada satu lagi kenaikan kadar AS telah menyokong dolar, mengheret pasangan itu ke bawah dalam julat di antara 0.6370 sehingga 0.6467 pada hari Selasa. Akibatnya, pasangan OC dollar mungkin mencecah paras terendah tahunan 0.6365 yang dicapai pada 17 Ogos. Dolar New Zealand juga kehilangan harapan untuk peningkatan arah aliran. Sebaik sahaja dolar AS kembali selepas hujung minggu yang panjang, Kiwi tidak mempunyai sebab untuk meningkat berbanding mata wang AS. Pasangan Kiwi dolar merosot di bawah paras 0.5880. Dolar New Zealand berada di bawah tekanan dalam julat di antara 0.5874 sehingga 0.5950 sepanjang sesi Asia hari Selasa. Itu sahaja buat masa ini. Tinggalkan komen anda di bawah dan jangan terlepas ulasan video kami yang seterusnya. Sentiasa dapatkan perkembangan terkini dan semoga kejayaan dagangan milik anda. Jumpa lagi dalam ulasan video yang akan datang.